Okey, dekat maklumat ni kita boleh nampaklah dia ada bagi harga jualan seunit, margin caruman seunit, kos tetap. Lepas tu dia ada bagi juga untung sasaran. Dia bagi tahu untung sasaran, dia nak dapatkan untung sebanyak RM1,000. So, soalan dia adalah berapakah jumlah pengeluaran sambal hitam Meksu yang diperlukan? Okey, untuk dia mencapai untung sebanyak RM1,000 ni, berapa banyak dia kena keluarkan sambal hitam tu? So, formula dia kalau kita nak dapatkan jumlah pengeluaran, kos tetap kena tambah dengan untung sasaran. Lepas tu, bahagi dengan margin caruman seunit. Alright, so kita ambil kos tetap dia RM2,000 yang ini, RM2,000. Lepas tu tambah dengan untung sasaran RM1,000. Lepas tu bahagi dengan margin caruman seunit dia dah bagi dah RM4. Okay, so kita akan dapat jawapan dia ialah 750 unit. Dia kena keluarkan 750 unit. Jawapan dia adalah D.